Sementara itu, sejumlah 1.7 juta penduduk di negeri ini sudah menerima suntikan dos pertama dan kedua vaksin COVID-19. Wilayah Persekutuan Putrajaya mencatatkan peratusan penerima vaksin tertinggi dengan 35.99%. Ini diikuti Kuala Lumpur 19.08%, Labuan 19.12% dan Perlis 14.05%. Negeri-negeri lain yang mencatatkan angka vaksinasi kurang 10% adalah Sarawak 8.7%, Terengganu 8.52%, Pahang 8.23%, Negeri Sembilan 8.29%, Perak 7.5% dan Kelantan 6.77%. Ini diikuti Negeri Kedah dengan 6.44%, Johor 5.54%, Melaka 5.96%. Manakala Sabah dan Selangor merupakan negeri dengan kadar vaksinasi terendah dengan masing-masing mencatatkan 4.69% dan 4.28%.